kita untuk masukkan tentera laut tu. Hai, Sir Azmil. Ah uh, okey, basically uh, sama juga dengan tentera laut sebab uh, untuk kalau kata nama untuk pegawai eh, saya cerita mengenai untuk kalau pegawai ke even kalau untuk lain-lain pangkat pun uh, kita ada masa sekolah tu sebenarnya sangat membantu kalau macam saya sendiri pun uh, saya ada sebab masa saya sekolah dulu saya aktif PKBM lepas tu saya masukkan rugby apa semua so that bila dengan sijil-sijil tu dia tengok kita ada seorang yang aktif uh, dia ada kredit pun ada situ so sama juga tapi uh, kalau masuk UPNM ni saya cakap tadi lah dia akan pergi choice either you pergi darat, laut, dia ada then dia akan ada selection lain lah uh, tapi basic uh, result SPN tu kena bagus lah Dan kalau ada supporting element macam sukan Apa uh, tu kita aktif Badan uh, uniform ni Di sekolah Dia sangat memberikan uh, um, Inilah poin yang tinggi lah Untuk kita uh, terpilih Okay Sekarang kepada tentera Azmin Dalam uh, uh, okay. Apa perbezaan Di antara tentera laut dan tentera darat. Mungkin nanti perbezaan tentera darat dengan tentera laut boleh Haizat jawab. Dan sekarang ni kepada Ustaz Azmail, apa beza laut dengan darat? Selain daripada lah, darat laut dengan darat, kita tahu lah, benda beza. Mungkin daripada pentadbiran ke, daripada sistem ke ataupun sebagainya. Suasana ke? Okay, baik. Terima kasih. Satu soalan yang bagus. bila sebut tentera laut je, oh fikir kena belayar duduk kat uh, belayar lama-lama kat kapal kan mabuk laut lah apa semua okay betul memang kita akan naik ke kapal okay saya bagi sedikit uh, gambaran okay di, di dalam tentera laut kita dipecahkan kepada tiga cawangan utama sama ada pegawai ataupun lelaki pangkat yang pertama dipanggil uh, cawangan eksekutif lah uh, cawangan klasi yang kedua dipanggil cawangan bekalan dan urus setia dan yang ketiga, terakhir ialah uh, cawangan kejuruteraan. So sama ada pegawai ataupun LLP, uh, dia akan dipecahkan kepada tiga cawangan utama ni lah. So basic, uh, setiap cawangan ni dia ada core business dia masing-masing. Sebagai -masing. contoh, kalau uh, cawangan pegawai uh, macam saya, pegawai cawangan eksekutif, uh, kepekaran uh, principal warfare. Itu kepakaran uh, peperangan lah untuk untuk uh, tenter laut cawangan uh, klasi atau eksekutif ni dia ada banyak lagi sub-sub kepakaran dipanggil bawahnya sebagai contohnya uh, peperangan atas permukaan peperangan bawah permukaan uh, juru teknik plotter uh, lagi kita ada hidrografi kita ada penyelam semua ini adalah sub-sub uh, kepakaran untuk cawangan eksekutif kemudian uh, cawangan bekalan untuk cawangan bekalan ni uh, sebagai contohnya uh, petugas Wisma Pegawai dipanggil steward lah. Kalau aircraft tu ada steward, stewardess, navy pun ada steward. Okey, uh, yang kedua contohnya cawangan bekalan ni uh, cook, BDI, bendari ataupun tukang masak. Uh, kita ada storeman, orang yang menguruskan store, logistik support pembekalan barang-barang. Kemudian dia ada pancaragam. Uh, tak apa yang ada kelebihan bermain alat muzik. Di dalam Navy, even darat pun ada juga. Dia ada uh, kepakaran pancaragam. Okey, yang terakhir, uh, kejuruteraan. Okay, dal untuk Navy, kita ada offer. bau-bau ni pun dalam sebulan lepas, TLDM ada buat pengambilan untuk diploma kejuruteraan. So, siapa-siapa yang di luar sana yang ada diploma kejuruteraan sama ada uh, politeknik dan sebagainya, Uh, TLM sangat uh, mengalung-alungkan So di dalam kejuruteraan ni Kita ada TMK Technician Marine Kuasa Gerak uh, Ataupun dia panggil ME Marine Engineering Kemudian kita ada uh, Weapon Engineering WE uh, Yang ini khusus kepada untuk Elektrik dan elektronik uh, Lepas tu kita ada lagi Technician Electric Senjata Yang orang-orang semua Basically adalah bagian elektrik lah Uh, so dia orang ni uh, kepakaran dia orang dari segi kejuruteraanlah anak. Uh, itu adalah basic uh, cawangan yang ada dalam telam so dari segi kerja tu semua orang basically akan naik ke kapal untuk menjalani latihan uh, latihan di kapal lah sebab nature work kita adalah di kapal uh, kemudian uh, kita akan duduk di base sama ah uh, untuk se beberapa tahun Kemudian untuk kenaikan pangkat pun kita akan naik ke kapal semula. Dan seterusnya lah. itu ha, saja saya boleh, Takat ni lah saya boleh bagi gambaran sedikit untuk oh. uh, yang pendengar sana. Okey, Bagaimana dengan Izzat? Ada perbezaan ke Seazman dan Ispin tadi? Uh, secara asasnya, uh, udara, darat dengan uh, laut ni memang culture lah. Berbeza, sangat berbeza lah culture dia kan. Uh, satu lagi macam tuan Azmin pun dah cerita pasal uh, apa cawangan-cawangan dan pembahagian trade dalam uh, tentera laut macam darat ni pula pembahagian uh, pembahagian trade ni ada juga cuma beza dia kita orang di lebih besar lagi dalam bentuk kor dan regiment secara umumnya tentera darat Malaysia ni ada 16 17 16 17 uh, regiment dan kor pasukan melayu ranger Amo, uh, Teleri, Semboyan, MP, uh, Krisik, Jutra, uh, Jutra, JLJ, Onen, Kau Perkhidmatan, Kau Kesihatan, Kagat. Cukup 16. Dengan Wataniah. Uh, dengan RS, sorry. RS sekali lupa. Uh, so total kurang ada 16 lah. Itu tak termasuk lagi dengan uh, pasukan khas macam gerak khas, uh, lepas tu pasukan uh, bawah truk PTD uh, pasukan udara tenter darat, uh, helikopter helikopter darat tu, dan juga yang 10 bigit para tu lah Itu, 10 bigit para tu uh, memang pasukan khas bukannya uh, satu kepakaran khas eh sorry, dia ada dia bukannya kor sendiri lah, dia cuma pasukan khas ya. bukannya kor atau regiment uh, dalam kor dan regiment ni pun ada trait masing-masing, contoh macam saya, saya kor JLJ diraja JLJ diraja saya ada lebih kurang tujuh trade. Uh, ada trade um, automotif, ada trade pembuatan, ada trade elektronik, ada trade oh, tak ingat, semua, uh, persenjataan, kembali, store dan uh, tugasan tengah awam. arm. So basically macam tu lah pembagi. Cuma uh, yang nak membezakan ni dalam dekat Malaysia ni sendiri uh, tentera darat Malaysia tu luas. Lebih besar lagi Memang kekuatan anggotanya lebih besar daripada Navy dan juga Air Force Kalau ikut uh, uh, kedudukan paling ramai tu, darat paling tinggi Darat paling ramai, seharusnya so Navy dan yang paling sikit Air Force uh, Kalau just roughly lah kita tengok seluruh angkatan tentera Malaysia ni Sebab tu, uh, dan apa yang membezakan lagi uh, Contohnya macam TLDM, kita panggilnya TLDM Tentera Laut Diraja Malaysia sama juga TUDM, kita panggil tentera laut, udara, eh sorry, tentera udara diraja Malaysia. Tapi bila tentera darat ni, kita tak panggil tentera darat diraja Malaysia. Kita panggil tentera darat Malaysia je. Sebab setiap kod dan regimen tu masing-masing, kecuali KPA, uh, Komunitar Am, masing-masing dah ada diraja di Malaysia sendiri. Uh, kod, apa, regimen askam diraja, regimen ranger diraja, kod amu diraja, semua dah diraja-diraja -diraja lah. Aa, dan uh, cerita, uh, lebih detail nanti lepas ni lah nak cerita kan uh, Cuma nak membezakan Apa beza antara darat dan juga navy. Aa, macam itulah beza dia Okay untuk uh, Saudara Haizat Okay kita kan uh, Ada pasukan Wataniah kan Adakah Wataniah tu Okay, apa maksud wat, Mungkin ada yang tak tahu Apa maksud Wataniah ni Dan adakah ia sebahagian Daripada tentera darat Boleh ha Haizat jela, Apa terangkan Okay, macam ni Rejim Masker Wataniah ni Kalau ikut sejarah dia Dia bermula daripada zaman uh, Masa penjajahan Jepun dulu Kita ada Force Okay, Force One Three ni antara yang terlibat dan yang menganggotai dalam tu adalah kita punya Perdana Menteri kedua lah, Tun Razak kan. Okay, lepas tu sejarah uh, Watania ni uh, dia sama dengan uh, Navy dengan Air Force pun dia ada juga uh, wataniah di sini tapi tak dipanggil wataniah dia panggil pasukan simpanan pasukan simpanan pasukan simpanan tuan eh lah. apa PSS tu PSS tu Pasukan Simpanan Sukarelawan ah, TLDM okay. ah, So Wataniah ni pun sama je dengan uh, Pasukan Simpanan Sukarelawan T TLDM Dan juga Pasukan Simpanan Sukarelawan TUDM ah, Tapi dalam darat kita panggil Rejimah Sekolah Sebab kita guna nama Wataniah tu kita ambil dari zaman Jepun dulu Post-136 gabung dengan uh, Sekolah Wataniah yang ditubuhkan dekat Pahang tu Sama-sama menentang Jepun dari dalam lah ah, That's why kita kekalkan Wataniah tu So uh, basically Wataniah ni di seluruh Malaysia uh, dia ada yang paling besar adalah regimen yang ada kat setiap negeri tu. Sebagai contoh saya yang saya ingatlah uh, dekat KL ada 515 uh, 515 askar Wataniah. Regimen 515 askar Wataniah. Dekat Sabah ada dua, 507 Regimen Askar Wataniah dan juga 516 Regimen Askar Wataniah. Kat Johor pula ada 501 Askar Wataniah. Uh, macam itulah, tu lah, setiap negeri tu macam ada nombor masing-masing lah, saya tak ingat lah setiap negeri kan uh, cuma, apa yang yang mensamakan adalah uh, diorang ni uh, pasukan sukarelawan, boleh memakai baju uh, uniform bila diperlukan lah, bila dalam tugasan cumanya, diorang sukarelawan lah sukarelawan maknanya, uh, bila diorang nak join, uh, join lah uh, latihan, tapi sebelum nak join tu diorang perlu jalani latihan dulu ada latihan Uh, tiga bulan, 6 bulan macam tu uh, termasuk juga uh, yang kuat tanya ni juga adalah termasuk daripada dekat setiap universiti awam tu IPTA ada palapis pasukan latihan pegawai simpanan Uh, dalam setengah universiti ada pasukan apa palapis darat, palapis laut, palapis udara. biasanya bila palapis darat uh, dia akan terus commission uh, dia bila dia, dia talihkan, dia akan terus serap ke ar uh, rejimaskaratania kalau dia palapis udara dia akan masuk uh, PSSTUDM dan kalau dia palapis laut dia akan pergi ke PSSTLDM ah uh, itulah yang bezakan dan uh, walaupun dia uh, dipanggil sukarelawan dia juga ada peluang untuk diserap sebagai uh, anggota tetap uh, adalah dia, dia punya uh, panggil uh, polis-polis dia berkhidmat setelah Beberapa tahun lepas tu memang setiap latihan yang dia panggil tu dia datang ada uh, latihan orang panggil latihan tahunan latihan uh, latihan tahunan kemasaan dia orang turun sekali semua uh, so uh, memberi komitmen yang tinggi jadi boleh apply untuk masuk dalam tetap uh, walaupun dalam watan agak tapi dia boleh tetap dapatlah uh, semua benefit sebagai anggota tetap tu Okay, okay, uh, okay, macam, okay, saya ada satu soalan, macam, okay, kan, uh, Hai Z pernah bagi tahu yang uh, apa nama okay, kalau dah habis belajar dekat apa nama apa latihan pusat latihan asas ke pusat latihan mereka akan dihantar ke apa menjadi pasukan pengaman sebagaimana yang apa Haizat dah lalui kan macam okay, dia akan hantar sebagai pasukan pengaman PBB kan Adakah itu dia macam satu internship ataupun satu latihan praktikal sebelum mereka dipostingkan ke post masing-masing? Adakah itu hanya tertakluk untuk tentera darat saja ataupun tentera laut pun sama dia dibuat sebegitu dan kalau uh. lain, macam mana tentera laut dia buat uh, apa praktikal gitu okay. Ya yeah, ini uh, untuk ini khas untuk pergi ke uh, ni misi pengaman je ke? Macam tu Dia kan Kau pernah cerita yang ah uh, Dia kena posting setahun Lepas tu baru dia buat balik Lepas tu Ke dia tak ya, Dia tak semestinya kena jadi Pasukan pengaman Untuk posting ke tempat-tempat Eh tak semestinya Tak kisah pun ah uh, Bila okay. bila dipindahkan okay. Kalau uh, istilah Istilah Navy tu Panggil draft lah. Tak ada Tak ada istilah pun Nak kena pergi misi apa Tak semua orang boleh pergi misi Ah, uh. Tak, so, okay, aku okay. sendiri tak faham soalan kau tu. Eh, okay, tak apa. Ada, uh, okay. Kalau dah jadi tentera kan. So, apa requirement untuk pergi sebahagian daripada mis, uh, jadi tentera pengaman? Adakah dan peluang itu hanya untuk tentera darat ataupun Navy dengan Air Force juga boleh join? Okay. Alright. Uh, dalam sekarang ni yang misi yang terkini dan masih ongoing kita pergi lagi misi pengaman adalah dekat Lumnan tu lah dan pergi Lumnan tu ada 800 850 orang uh, dalam 850 orang tu majoritinya darat betul tapi ada juga Navy ada juga Air Force yang dalam tu Ha, uh, dan jangan tak tahu dalam 850 orang troop yang pergi atas nama Malbat tu Malaysian Battalion tu dalam tu ada 30 orang Uh, Askar Brunei Tapi tu nanti cerita lain lah Kan uh, Tapi uh, Dekat pengaman ni Open for all Semua servis boleh pergi Okay Untuk ter, uh, Sir Azmin uh, Okay uh, Adakah Macam Sir Azmin cakap tadi Dia kena Dia kena banyakkan Latihan atas kapal kan Jadi adakah Latihan uh, Bukan latihan Maksudnya Posting Di kapal ad, menjadi satu compulsory dalam TLDM. Sir Azmil. Baik. Sir. Nampaknya Sir Azmil dia... Test mic. Sir Azmil. Dia terlef ah. Bateri low load. Aku rasa dia dah keluar lah, Aiman. Dia dah hmm. keluar. Oh, dia telur. Eh, Helmi ada. Okay, okay, okey. Okay, okay, okay. Ah, tanya ah. lalu, tanya lalu pasal darat Dia dah keluar, dia keluar tadi, dia, dan... dia terlef ah, Dia terlef, nanti dia masuk balik tu tak pun tak pun. Okay. okay Okay, ni mungkin Dia adalah kena-mena dengan tempat Kelera Azad kan, adakah okay. GM GMF ni uh, apa dia kira full time askar ke ataupun dia sekadar macam sukarelawan? Oh okey aku suka jawab pasal JMF ni. Ah. Okey aku fokus. suka JMF ataupun TSN ni, Timbalan Setia Negeri ni. Okey, askar Timbalan Setia Negeri ataupun dia dikenali okay. kan sebagai JMF ni, Johor Military Force ni, dia bukan di bawah ATM. Itu je okay. boleh cakap. Okey, itu antara yang benda aku boleh cakaplah. Dia bukan bawah Angkatan Tentera Malaysia, dia bukan di bawah Kementerian Pertahanan, bukan. Totally no. Eh totally not. JMF uh, ataupun TSN ni dia 100% di bawah Kesultanan Johor, di bawah Istana Johor, di bawah Sultan Johor. Ah uh, so uh, cara uh, sebab saya uh, aku pun orang Johor so aku lah sikit-sikit cara nak apply kan. Dia antara nak masuk nak apply untuk masuk a uh, JMF ni satu kau kena pandai Jawi, lepas tu kena habis darjah khas sekolah agama Lepas tu adalah ujian-ujian lain yang dia perlu perlu penuhi tu. Ha, dan barulah dia boleh masuk dan tapi walaupun latihan dia dia ada kursus dan juga latihan bersama dengan Angkatan Terum Malaysia bersama darat kadang-kadang ada -kadang. juga aku pernah tengok dia dengan Navy tapi dia bukan di bawah Kementerian Pertahanan ha, dia totally 100% di bawah Sultan Johor okay itu je lah dia ada soalan ni uh, okay Uh, okay, Ustaz Azmil Dah masuk Ustaz Azmil Man, dengar tak? Ustaz Azmil Okay, dengar. Tadi ni eh, turn left eh. Eh, aku ada je tadi. So, dengar aja soalan so. kau. Okay. Okay. Ah, uh, kenapa ada satu soalan Uh, right, right, right. jap saya baca balik dengar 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 saya ada satu ah. soalan saya baca balik eh okay. uh. kenapa orang cakap hentak kaki uh, dekat dalam tentera laut ni dia kena gesek kaki dia bukan apa hent, uh, hentak penuh hentak full lah uh. uh. Okay. okay, ni dia, ramai orang tanya kenapa Navy suka seret dia tak panggil gesit lah, dia panggil seret kaki dia tak hentak kaki Okay, uh, kita lihat kepada nature Navy ni, itu di atas kapal dulu-dulu kapal kita ni kayu so deck dia, dia taklah sekukur batu jadi kalau bayangkan, kalau kat kapal tu ada 50 orang, ada 100 orang, semua hentak kaki. Untuh tu deck kapal tu. So, jadi mungkin dulu-dulu ni tradisi lah Royal Navy, uh, dia ubah suai. Jadi, uh, Navy tak perlu hentak kaki macam tentera darat, tentera udara, sebab dia orang duduk darat, uh, duduk atas tanah. Jadi, Navy ni dia kena seret lah. Uh, tapi walaupun dia serik. Dia pun ada dia punya uh, Kawat dia Bukan main serik sebarangan je uh, So kalau tengok Cara dia berkawat tu Memang nampak macam mudah Tapi kalau tak betul Dia takkan dapat keseragaman uh, Itu Beza okey Itu uh, so, Terima kasih supaya kasih Terima kasih Okay Alright, alright, alright. Habiskan uh, Dah Sir Azmil putus-putus lah. Sir, clear tak sir? Hello. Hello sir. Hello. Okay. Done. Okay. Uh, soalan yang pentak kaki tu mungkin sebagai fakta. Sekarang kita kembali semula ke topik utama kita iaitu career talk uh, mengenai ASKAR. Okay. Mungkin uh, Haizat boleh jawab dulu. Macam mana nak join tentera darat? Okay, Haizat. Silakan. Okay, Iman. Ternyata uh, ni aku fokus on darat je lalu eh. Nanti Navy uh, biar Tuan Azmi cerita lah. Okay. Uh, first kali sebelum nak masuk ASKAR tu, kena tahu dulu. Uh, nak masuk pegawai ke anggota? Ada dua lah. Sebab, sebagai seorang Uh, apa, pelajar lepas SPM uh, dia tahu lah dia punya level ke mana kan uh, so ke mana arah yang dia nak pergi, ke anggota atau ke pegawai uh, first kali aku cerita pasal pegawai dulu uh, dahulu tapi tu cerita dulu lah, tak payah cerita dulu kan ok sekarang, cara untuk uh, menyertai perkhidmatan terdarat sebagai seorang pegawai ada dua cara je, satu apply sebagai pegawai kadet IPNM satu lagi uh, apply sebagai pegawai graduan pegawai kedua uh, pegawai first kali aku pergi ke UPM lah kan. Uh, aku punya alma lah. Uh, cara aku masuk dulu dengan cara masuk sekarang lain. So aku pun ada lah buat cara uh, cari uh, cara yang sekarang kan. Uh, yang aku dah tanya-tanya dengan cawangan tenaga kerja, cawangan pengambilan dan semua sebagainya dan rujuk dengan UPM juga. So there's a way lah nak ada special way nak pergi ke uh, cara nak masuk UPM ni. Firstly kau boleh jadi uh, kau, kau mesti SPM uh, lepas SPM saja dan kena masuk asasi di pertahanan uh, UPNM Universiti Pertahanan Nasional Malaysia, Malaysia walaupun sekarang Universiti Pertahanan Nasional Malaysia, Malaysia di open uh, untuk diploma uh, siapa nak masuk diploma ada diploma sama degree dia basically uh, memang universiti awam lah kan IPTA tapi untuk kau seorang untuk jadi seorang pegawai kadet uh, untuk apa berkhidmat dalam angkatan tentera Malaysia firstly kau kena masuk asasi lu menggunakan result SPM yang ada masuk asasi uh, Universiti Pertahanan Malaysia, Malaysia apply melalui UPU, ada tiga fakulti yang kau boleh apply, eh, uh, tiga asasi pertahanan uh, tiga asasi tu, satu asasi kejuruteraan teknologi, satu lagi asasi uh, pengurusan uh, dan satu lagi asasi perubatan, so ada tiga ni lah, so uh, tiga uh, tiga asasi ni kau apply selepas SPM, ibarat macam metrik lah kan, selama setahun dalam keadaan dalam tempoh tu kau akan di ditemuduga untuk menjadi seorang bakal pegawai kadet. sebagai bila cara, cara kelayakan untuk jadi bakal pegawai kadet ni dia ada ukuran badan tersendirilah yang aku nanti aku kalau aku boleh share dia dalam untuk gambar. Sebenarnya dia ada ukuran untuk perempuan berapa tinggi, lelaki berapa tinggi dan sebagainya berapa berat, berapa cuma dan tapi yang paling penting adalah kelulusan akademik iaitu Uh, semasa Dalam tempoh ber, apa, Menjalani Apa Pelajaran Sebagai pe, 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 Pelajar asasi Dekat UPNM tu uh, Pointer Kena lebih daripada 2.7 CGPA uh, Simple lah kan 2.7 siapa Tak boleh apply kan Senang je kan Kalau ikut kan budak sekarang Pandai-pandai Cuma, dan adalah ujian-ujian lain yang dia kena ambil untuk melayakkan dia sebagai bakal pegawai kadet dan bila start tahun 1 sebagai pelajar ijazah sarjana muda barulah dia digelar pegawai kadet. Kelebihan dia uh, ramai dah tahu lah bila kata pegawai kerajaan ni dia ada gaji. Memang gaji bukannya allowance, gaji. Dan beza antara zaman Tuan Azmel Lu uh, masuk uh, masuk kadet mungkin beberapa ratus je tuan-tuan kan. Saya lu 1200 jadi sekarang ni masuk je tahun tahun 1 sebagai pegawai kadet IPNM uh, first uh, gaji tu dah 1500 uh, ni saya tengok sendiri kat brochure IPNM kelebihan dia uh, so mana yang rasa nak push yourself tu uh, memang nak uh, memang nak betul minat jadi askar uh, kena endure 5 tahun atau 6 tahun sebagai seorang pegawai kadet di IPNM sepanjang mengambil uh, ijazah tu uh, sebagai pelajar ijazah juga sebagai seorang pegawai kadet dalam tempoh lima tahun sebagai student uh, ijazah tu juga menjalani latihan setiap minggu menjalani latihan uh, setiap cuti sem uh, dia ada ada apa ni latihan-latihan dia kan berterusan sampai lah commission pada tahun ke lima atau tahun ke 6 macam itulah. Uh, usually orang kan start daripada umur 18 kan 18, 19, 20, 21, 22, Bagi 22 insyaAllah komision. ataupun 23 lah Uh, ha, ikut pada ikut pada tertaluk uh, tertaluk pada tempoh, uh, tempoh pengajian tu. Contoh kalau uh, uh, ambil apa fakulti perubatan mesti lagi lama kan dalam 7 tahun, 8 tahun. Uh, ha, so angkat situ pun ada juga. Ha, so, yang penting habis dengan jayanya si allah ditaulihkan sebagai seorang pegawai, uh, sebagai seorang pegawai tentera berpangkat lieutenant muda. Hmm. Okay, itu untuk uh, untuk UPNM lah Clear setakat tu, kan Hello. Ban tak dengar. Man tak dengar Man Hello Man Alright alright alright. Okey okay, okay. okay. okay, okey. Okey. Okey lagi satu. Tadi, kan? ah. ah, lagi satu tu nak cerita ke? Kan? Apa dia? Yang lagi satu, oh tak apa saya saya okay. sambunglah. Dengar. Ah. Ah yang lagi satu skim yang kita orang panggil sebagai pegawai itu. graduan daje ah ha, ha, ah ha, okey okey tanya lu hello okey ah ha, nak tanya sambung mu? sambung ijazah sambung Oh, sama jelah okey sorry uh, a sebelum aku nak sambung ke satu lagi skim ni kalau siapa yang ada tanya nak tanya soalan pasal pet name tu bolehlah hantar hantar apa hantar reply comment ke apa sebagainya kan yang mana yang nak dengar nak tahu tu okey aku so aku pergi ke skim kedua skim kedua ni kita panggil pegawai graduan pegawai graduan ni beza dengan UPNM ialah uh, pegawai graduan dia ambil daripada lepasan ijazah sarjana muda bukan ijazah SPM Maksudnya, jika tuan-tuan tuan-tuan dan puan-puan ada degree sudah ada degree dan ada transkrip degree tu uh, dan uh, sentiasa uh, monitor laman web uh, apa ni at, apa midef midef uh, kementerian pertahanan ataupun atm.mil.my dia akan setiap tahun akan ada pengambilan untuk uh, pegawai graduan pegawai graduan ni uh, aku tak boleh kaji lagi macam mana uh, dia punya jalan cerita tapi aku cuma cerita apa yang aku tahu masa tahun masa aku tahun sekali lah yang komisial sekali dengan aku diorang latihan selama 9 bulan dan uh, satu latihan kadet dua tu selama sembilan bulan daripada tarikh dia orang uh, selepas dia orang lulus uh, tunggu duga untuk menjadi seorang pegawai kadet graduan Uh, dia orang akan pergi ke tempat training tempat latihan masing-masing contohnya dekat macam uh, darat pergi ke uh, Polisen, dekat Akademik Terdarat uh, Air Force dia akan pergi ke Alustar Navy akan pergi ke KDSI betul kan KDSI kalau tak isat betul betul, kan? betul. Uh, so KDSI dia akan KDSI uh, pertama KDSI satu so dia akan pergi 9 bulan training uh, dalam tu dia akan um, apa orang kata proses menukarkan tuan-tuan daripada seorang awam kepada tentera dan tentera kepada pegawai. Ada dalam tempoh bulan tu je untuk training full time dalam tu. adalah allowance dia dalam tu adalah dia siap gaji dalam tu. Ha, pegawai graduan ni dah ada gaji dia sini saya tak ingat berapa. Lepas tu tak kisah degree apa. Dulu memang ada sesengah tu macam ada ikut degree tau macam okay uh, kata kata Malaysia offer untuk degree tertentu je untuk apply sebagai pergaduan tapi tak saya sekarang ni macam semua degree pun boleh apply lepas tu nanti dia akan serap lah ikut kepakaran masing-masing di dalam trade dan juga cawangan masing-masing tapi nak apply tu jangan lebih umur 27 pada tarikh eh, pada tahun nak apply tu macam ni, contoh macam kena apply tahun 2000 tahun 2001 ni umur kau 26 okey jangan tahun depan eh 26 tahun depan 27 ah tu okey jangan tahun ni 27 ke ah, macam, macam tu lah uh, umur 27 tu last lah last, uh, last untuk uh, untuk apply contohnya katalah kau dah habis degree umur 23 kan 23, 24, 25 26 ok 26 tu kau, kau rasa macam eh nak masuk askar lah nak masuk pegawai lah ada degree ada ok apply insya Allah ha, uh, dia pemudahkan urusan bagi temudega mengikut uh, apa yang diberitahu dalam website tu akan pergilah cuma untuk tahun ni Uh, pengambilan graduan dah habis lah tutup lah dia kena tunggu tahun uh, saya dah rujuk lah dengan CTK dia kata tak ada lah tahun ni. Uh, yang tu untuk darat lah. saya rasa Navy dengan Force sama tak. Uh, so darat tu untuk jadi pegawai ada dua cara. Satu UPNM, satu graduan. Ha, uh, so, uh, okay faham sekarang ni? kan? Uh, okay. Okay. clear. clear eh? uh, okay, uh, untuk okay, untuk TLDM pula, macam mana cara-cara nak masuk? Adakah sedikit berbeza dengan tentera darat ke ataupun ada sama sebenarnya sama je? Alright, silakan. Sebenarnya yeah, uh, okay. nanya, uh, cara kemasukan tu untuk semua perkhidmatan ni sama je. Uh, macam Aizat cerita tadi lah untuk pegawai ni dua dua skim lah satu menurut UPNM uh, dan yang kedua menurut skim graduan. Navy pun sekarang banyak ambil uh, graduan disebabkan uh, kekurangan Pegawai-pegawai uh, lulusan UPNM Jadi uh, dia ada offer certain degree lah Contohnya kalau dia nak ramaikan pegawai teknikal So sesiapa yang ada degree di bahagian uh, Mechanical Engineering Electrical Engineering uh, Marine Engineering sangat-sangat dia alukan uh, Tapi itu yang bila once dia tengok uh, You dah ada degree bahagian kejuruteraan So dia akan terus serap ke cawangan kejuruteraan Uh, selain daripada tu macam saya cerita awal tadi dalam navy kita ada eksekutif dan juga bekalan. So untuk bekalan ni uh, kalau orang tu dia ada uh, degree hospitality dan kulinari. Ah uh, ini navy memang sangat minat. Sebab anggota TLDN pun uh, dia ada diploma hospitality dan kulinari. Ah uh, yang ni memang ada orang masih dia orang bagi kursus untuk kenaikan pangkat memang ada. So kalau untuk pegawai tu kalau you ada degree dalam Uh, bahagian ni sangat dihalukan lah selain daripada, selain daripada tu uh, untuk uh, kos-kos yang lain tu dia akan dipertimbangkan lah untuk diserapkan ke dalam cawangan uh, eksekutif, uh, contoh macam saya, Encik Azad cakap tadi, saya masuk uh, masa saya masuk tu dia panggil Atma, Akademi Tentera Malaysia tahun 2004, dan dia uh, dia upgrade kepada UPNM, dan saya punya kursus ialah Sains Nautica Basic memang saya purely belajar tentang uh, oceanography, uh, meteorologi dan uh, a subjek warfare lah. So kalau ada student uh, macam UMT dia ada yang student belajar pasal oceanography, a uh, meteorologi apa semua tu yang berkaitan dengan uh, marine uh, bolehlah boleh lah apply untuk skim graduan. Ha, ini memang kita sangat galakkan lah. Kalau siapa yang masih uh, kurang umur di bawah 27 tahun tu macam Aizat cakap tadi, boleh apply uh, untuk skim graduan tu. Untuk tahun ni saya tak sure, saya rasa dah tak ada pengambilan Dan sebab sekarang pun uh, pegawai graduan yang tengah uh, ongoing training lah. So untuk Navy, while you dah habis uh, temuduga, sama juga akan menjalani latihan selama 9 bulan di uh, KDSI pertama, pangkalan Tech Dam Lumut. Kemudian akan pergi ke kapal untuk uh, belajarlah uh, rutin Navy So memang akan pergi ke kapal. Laki ke, perempuan ke, semua akan pergi ke kapal. Sebab itulah nature work kita. Kita akan pergi ke kapal. Untuk satu tempoh. Dalam enam bulan kalau saya. saya. Dan Ini balik. Untuk praktikal lah kat kapal. Kita, kita uh, ah kita yes, praktikal. Kapal. Yes. Uh, sembilan bulan uh, tu, kita dah, uh, sorry. Uh, enam bulan pertama tu, dia akan, uh, macam Aizah cakap tadi, uh, proses untuk menukarkan diri daripada seorang awam kepada seorang tentera. Dia belajarlah kawat, seremoni uh, dan sebagainya tu. Kemudian belajarlah rutin-rutin dalam tentera laut ni. Dan kita akan pergi ke kapal untuk applykan apa yang kita belajar dan mendalami lagi uh, rutin kerja di, di kapal ni. Uh, sebab dalam Navy ni dia ada satu term. Dia panggil, we exist because of the fleet. Uh, tu maksudnya ayat tu adalah satu ayat keramat lah sebenarnya. Apa-apa uh, pun yang kita buat ni adalah kerana fleet. Fleet tu maksudnya kapal lah. So sama ada you duduk di darat ke uh, sebenarnya kita bekerja ni lah untuk kapal. Kapal adalah satu uh, ni lah kapal perang lah. So balik kepada pegawai graduan, graduan tu uh, once dia dah temuduga dia akan tengok kecenderungan masing-masing. Tapi macam saya cakap tadi kalau you dah ada dip, uh, degree bahagian kejuruteraan dia akan terus masuk lah bahagian kejuruteraan. You akan jadi pegawai teknikal. Ah, uh, tapi kalau untuk yang degree yang lain-lain tu Dia akan tengok Masukkan uh, Bekalan Okay Kalau mana yang Di luar sana tu Okay Dia Ini lah satu kalau, kalau askar darat tu Tentera darat tu kita okay, macam askar Melayu lah Infanteri So executive ni Ialah orang-orang yang Calon-calon untuk menjadi Parlimen tentera laut lah uh, Dia kalau yang Tengok pilot ke Ataupun yang Kawan peperangan Itu semua executive Ha, kalau yang cawangan bekalan ni yang menguruskan bahagian-bahagian perolehan dan sebagainya itulah. Ha, dia ini memang takkan jadi uh, CL lah ataupun Chief Navy. Chief of Navy ialah daripada cawangan eksekutif saja. Ha, itu kena faham. So kalau mana siapa yang uh, student sekolah yang baru nak masuk yang berminat betul dengan Navy make sure you minta UPNM up, dapatkan cawangan eksekutif. Itu adalah laluan untuk Eh, uh, first career lah. Ah, uh, provider lepas tu you perform lah dalam service. Okay untuk anggota pun sama juga macam Aizah cakap tadi dia ada uh, pengambilan uh, rekrut lah. Uh, rekrut macam biasa pros, uh, latihan rekrut, training uh, di KD, uh, KDSI Pulau Kemudian pergi kursus asal dia akan pecahkan kepada cawangan. Okay untuk uh, anggota ni pun saya, macam saya cakap tadi dia ada banyak-banyak cawangan. So kalau uh, Uh, dia akan tengok Kita punya kecenderungan lah Sama ada uh, Lebihkan kepada Kelasi Ataupun kepada Bekalan lah Okay Azad uh, Ni Aman Itu jawapan Alright. saya lah uh, Okay uh, Salah satu lagi Saya tanya uh, Akademi Laut Malaysia ni Kan Dia kalau Siapa yang masuk situ Adakah dia boleh mas Terus Boleh juga masuk Terus masuk apa uh, Navy Alam Alam tu. Ha. Ah. Alam kat Melaka ni kau kena tanya Faris. Ah Faris tu produk Alam. Eh uh, itu kan okay, dia lain lah. <laughs> Alright. Sekarang ni okey uh, mungkin saya boleh explain dulu lepas tu ah. Azat. Okey, uh, Ah okay. uh, ni Elok okay, Malaysia tu ialah ah uh, pusat dia. Okey, akademi Malaysia di Alam tu adalah satu pusat latihan Menjadikan you sebagai seorang seafarer ha, Contohnya yang kalau uh, Korang kenal Faris Jamaluddin lah Dia one of our TP punya writer dan speaker ni uh, Dia produk alam lah So di alam ni dia ada Dia, dia, dia orang ni bukan navy ha, Cuma yang setahu saya dulu dia orang ada Palapes laut alam Dia akan uh, go through macam latihan palapes lah tapi, habis dia belajar tu, dia takkan jadi tentera laut. Dia akan pergi ke kapal dagang. Uh, yang saya tahu, diorang ni uh, ada sponsorship. Sama ada MIC ke, ataupun mana-mana uh, company daripada luar negara lah yang sponsor diorang. Habis tu, diorang akan bekerja dengan company-company perkapalan ni lah. Uh, tapi, diorang bukan, memang tengok dari segi pakaian tu nampak macam Navy. Pakai putih, baju uniform semua. Tapi, diorang bukan Navy lah. Okay, dapat lah jawapan tu. Okay, clear, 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 clear. Okay. Ya, aku nak uh, tanya okay. jap boleh, um, Man? Nisa boleh jawab dulu, lepas tu Aizat. Masuk, sila, sila, sila. nak tanya, boleh? And me, and me. Okay, uh, uh, Tanya, sila, sila. Uh, ya, Sunil. ya, saya. Aku tengok daripada list-list kita punya aset-aset ketenteraan laut Malaysia. Aku tahu kapal kita taklah banyak mana. Kita punya... Begitu aku tengoklah. Tapi kenapa kita memerlukan... Ah ha, lebih kurang aku tengok jumlah Navy kita pun puluhan ribu juga. Kenapa kita memerlukan puluhan ribu Navy tetapi aset-aset yang ada pada tetap laut kita tidak banyak. Ah ha, boleh se-admin uh, terangkan tak? Ini sesi kena uh, okay, talk ni. Coba. Dah ke Aku pun nak jawab <laughs> macam tu. <laughs> <tapi, <tapi, tapi tak apalah sebab soalan tu dah ditanya kan. Okay. Um, Kenapa kita kena ramai? Sebab, okay, melihat kepada negara Malaysia kita ni, kita ni adalah sebuah negara maritim. Uh, walaupun aset kita tak banyak, that's why kita perlukan, kerajaan perlu sentiasa uh, buat projection uh, aset lah untuk mendapatkan aset-aset ni. Uh, anggota kita, kita uh, sentiasa ditambah lah. Cumanya, masih belum mencukupi kerana kurangnya minat rakyat Malaysia untuk mencintai telam. Jadi kalau ada kawan-kawan kat luar sana tu Push lah Masuk TLM uh, Untuk aset yang kurang ke Orang ramai ke Itu pada saya Kerajaan lebih mengetahui Saya di sini Saya tak boleh bagi jawapan lah <laughs> uh, Kalau saya boleh menjelit lah ha, tuan eh Pasal kenapa kita Kenapa kita ramai okay. Anggota Tapi, buka, tapi, tapi by... Kenapa aset sikit Boleh ke? boleh boleh boleh. Sebab kerana okay. sambung tak as, ya, basically ni uh, dan juga tuan-tuan perempuan yang mendengar dalam uh, angkatan tentera Malaysia bukannya satu bukannya contoh kau pergi tengok daratan semua pegang senjata masuk hutan semua geopasita. Seperti mana juga dekat uh, navy semua akan duduk atas kapal, uh, SUV apa akan akan meronda atas kapal every uh, setiap setiap hari sepanjang servis tak dia ada juga bahasa belakang ataupun orang panggil bahasa logistik lah dan yang bahasa logistik yang berada di belakang ni macam contoh aku uh, bagian bahagian uh, memang logistik lah logistik yang uh, bukan kata tak pernah pegang senjata cuma kita orang tak pernah masuk hutan untuk beroperasi yang sama ni kalau korang selalu tengok cerita-cerita filem uh, tentera kan masuk hutan pergi menembak apa semua latihan tetap ada latihan contoh darat lah nak cerita pasal darat kan? latihan menembak tu semua orang kena ada buat setahun mesti ada paling kurang dua kali ada lah semua latihan rentas halangan dan sebagainya cumanya tugas masing-masing tu yang menentukan dia tu yang yang memerlukan ramai yang anggota dalam satu-satu perkhidmatan tu macam darat ada sepuluh sorry, ada sepuluh battalion ranger ada 26 battalion askar Melayu ada 10 batalion uh, battalion untuk RS Regiment Sepadan. Ah uh, tiga-tiga ni kerja dia memang infanteri. Memang tugas dia operasi, dia. memang kerja ronda dekat dekat sempadan, ronda dekat pantai, pergi pulau dan sebagainya. Ah uh, tapi di belakang mereka tu ada juga ah uh, askar jurutera uh, yang tukang buat jambatan, tukang buat bangunan, kem-kem yang uh, nak dibina, nak yang di, di selenggara, ada juga uh, contohnya onan kau raja yang jaga logis yang jaga store membekalkan keperluan membekalkan peralatan membekalkan makanan membekalkan uh, baju dan sebagainya uh, ah, macam itulah so macam navy pun ada juga part tu tak semua dapat berpuluh ribu anggota tu semua naik kapal memanglah kena dapat kapal tu sikit tapi dalam kapal tu paling kurang ada 50 ke 60 orang contoh kan tapi di, uh, nak nak maintain so like, kapal uh, tu siapa lagi kan nak buat ah macam ah, itulah Okay Zed, okay Kita okay, ke, uh, kembali ke top Okay Man, basically saya setuju uh, uh, Conquer dengan jawapan IZ tu Sama juga uh, Kita tak semua orang kita akan berada di kapal So ada certain few people Yang akan berada tugas on board Dan ada certain uh, group yang akan Remain di darat untuk Tugas-tugas pengoperasian Tugas-tugas mengaturkan aset logistik lah uh, Logistik bagi Memang sangat penting, without logistik kita tak gunalah uh, nak pergi perang. Sebab tu logistician macam Izad dan dalam navy pun kita ada logistician memang sangat penting. Uh, tapi macam navy macam orang macam saya ni uh, kita executive kita fikir nak pergi kapal pergi operasi je. Tapi kita jangan lupa kawan-kawan kita kat darat tu ah uh, depa ni yang akan uh, menentukan uh, how long kita boleh serve boleh survive kat laut tu. Terima kasih tuan. Terima kasih tuan. Okay, thank you tuan. Terima kasih tuan. Support okay, logistician. Uh, soalan soalan, soalan kita kita ke, ke topik semula sebab ni dah jadi macam hot uh, hard talk kan ni. Alright. Ah uh, Sir Azmil. Saya Ya, yeah, saya. Kawasan. Dan okey kalau okey kalau kita cakap pasal laut kan, tentera laut. Hmm. Boleh Sir, ceritakan secara ringkas dan padat mengenai Pascal. Okey, boleh. Okey. Uh, saya faham uh, Film Pascal tu Menjadi satu fenomena Semua orang nak jadi Pascal <laughs> Lepas tu Lupa diri uh, Okay Untuk Adik-adik di luar sana Yang berminat nak Menjadi seorang Pascal Sama ada pegawai Ataupun Anggota lah Okay Untuk Pascal ni Pascal ni dalam Navy Dipanggil sub kepakaran lah Macam Zaid cakap tadi Komando Tapi komando Dia ada GGK Grup Gerak Hal Dia ada Regimen dia sendiri lah Uh, dia sama je. Uh, once you dah habis training, fulfill certain uh, latihan, uh, certain kelayakan, setiap tahun uh, markas pasukan simpanan, eh sorry, mar markas pasukan khas, kita akan buat uh, open. Open. Uh, sesiapa yang berminat di bawah umur 25 tahun, kalau tak salah saya. Uh, dan ada certain-certain uh, ni lah untuk memasuki kursus asas basic komando khusus asas komando. Okay, kursus, mula dia akan pergi pemanasan, dua minggu. Dia akan buat uh, pembersihan kesihatan, uh, dia tengok kita punya fitness. Okay, uh, dua minggu. One, lulus dua minggu tu, dan dia akan uh, terus, dia akan start lah dia punya basic komando tu. So, untuk dua minggu pemanasan tu, kalau Navy dia pergi pemanasan lah. So dalam masa tu dia akan check kita punya uh, tahap kesihatan dalam berada di tahap yang tertinggi lah. Kita punya BMI bagus, kita punya fitness bagus, tak ada cacat cela. Ah uh, maksud so, masa tu adalah kena buli-buli bukan buli ah. Ha? Uh, adalah sikit-sikit kekerasan tu biasalah. Sebab pemanasan. You nak jadi seorang komando, you kena tahan lah uh, asyik lasak tu. Okay, then pergi kursus uh, komando, uh, berapa minggu saya lupa dah. Uh, okay. Okey, kalau Navy ni banyak kebanyakannya kita lebih mementingkan kualiti lah. Walaupun ramai yang masuk, contohnya macam yang saya pernah tengok yang perginya dalam 50-60 orang. Tapi yang lulus mungkin dalam 12 orang, seorang pegawai. Uh, yang lain lagi 11 orang tu anggota. Sebab kita mementingkan kualiti. Uh, jadi ya, yes, siapa yang betul-betul minat komando ni, Pascal ni, Uh, make sure lah you kena training badan tu prepare betul-betul lah uh, dari segi fitness tu memang yang terbaik kalau berlari 24km tu bawah 10 minit uh, berenang tu boleh menyelam uh, so dalam pascal ni kelebihannya adalah kepada anggota uh, bukan uh, ni kelebihan ni saya tengok banyak kepada orang-orang daripada macam orang Sabah orang Bajau kemudian uh, orang Sarawak orang Iban diorang ni dah biasa berenang lama-lama menyelam lama-lama tau So itu satu kelebihan. Uh, tapi tak di, tak dinafikan juga ada juga yang daripada orang semenanjung ni pun adalah kelebihan-kelebihan tu. So demi latihan uh, untuk uh, basic ke mana tu memang agak uh, memang rasak lah. Uh, sebab kita memerlukan uh, anggota dan pegawai yang betul-betul berkualiti. Okay, uh, saya rasa itu je lah kot. Saya nak cerita banyak-banyak pun pasal komando Pascal ni uh, susah juga tu. Tapi basically kalau siapa yang minat untuk jadi masuk Navy kerana Pascal okay. semata-mata make sure uh, persiapan tu daripada awal lah. Okey. Itu uh, je. Ada juga yang masuk minat uh, tapi bila dah kena belasah sikit masa rekrut dah menyerah kalah. Ah uh, tu macam mana je Pascal? Susah lah. Okay. Uh, sekarang kita kembali dekat Aizad Okey, hai boleh Haizat terangkan lepas tu ke Saad Zain balik uh, mengenai hierarki pangkat dalam tentera. Okey, sekarang kita mula dengan tentera darat. Men, boleh Haizat terangkan apa hierarki oh. tu? Hierarki oh, tu macam mana tu? Hierarki macam mana tu? Siapa tanya dulu? Kau ke aku, Man? Pada apa? Pre Sebab Haizat bagi kau punya. kau tak tanya. Kau ke aku, Man? Okey, soalan Sorean cakap please. Pada player. Apa daripada daripada apa? Daripada private dan seterusnya lah sampai atas lah. Okey. Aku cerita daripada uh, ni uh, daripada darat lah kan. Okey, darat dah, uh, macam aku cerita tadi ada dua skim, eh ada dua part, satu pegawai, satu anggota. Aku mula daripada anggota dulu. Anggota dia akan masuk rekrut, uh, latihan rekrut dekat pusat sedar tu, pusat, uh, pusat latihan asas tentu darat. Dekat pesanda Port Dickson Selama 6 bulan Dia akan close sebagai Prajurit muda PM Setelah ada uh, Setelah dia layaknya Untuk dia digelar Sebagai seorang private uh, Dia akan digelas Sebagai seorang private lah Okay Ini kosong lah kan Tak ada pangkat uh, Dan seterusnya uh, Dia ikut pada Kelulusan uh, Kelulusan Seorang itu sendiri Sebab sekarang ni uh, Seorang uh, Yang ada Kelulusan diploma pun Boleh apply Untuk jadi seorang Ini uh, uh, anggota tentera dan bila kau ada diploma Encik Allah kau punya uh, kenaikan pangkat tu lebih laju daripada skop kau yang lain yang ada SPM atau STPM uh, bila ada diploma tu patut diploma kau tu strong kan strong lah uh, dia diploma yang memang di, dicari dalam tentera darat so kau akan di, uh, dalam tempoh berapa tahun kau akan pakai pangkat dulu sebelum skop kau yang lain pangkat seterusnya selepas private adalah Nas Corporal Nas corporal ni kalau tengok dekat uh, baju tu je satu calit je, satu V je. Okay, Itu Lance corporal. Seterusnya akan pergi ke corporal dua dua calit. Lepas tu setelah menjalani kursus-kursus uh, yang lain, kursus-kursus yang diperlukan untuk melayakkan dia sebagai seorang sarjan. Uh, untuk sarjan ni ibarat macam penyelialah, dia uh, jadi supervisor. So uh, lepas corporal, dia akan pakai sarjan, tiga calit sarjan. Lepas tu uh, ada lagi kursus lain yang kena uh, kena dia kena pergi dan sebagainya untuk memantapkan lagi diri untuk sebagai seorang sak sajad. Bagi sak lah. Ha, sak sajad ni kalau perasan dekat baju, jadi tiga calik V tu dan juga satu mahkota kat atas dia. Mahkota. Ah ha, ialah kurang lah. ada bulat kecil ah kat atas dia. Ah ha, selepas tu dia akan pergi ke pengawaran dua, mahkota uh, mahkota besar dalam bentuk bulat. Ha, bentuk mahkota ada tulis Allah Muhammad ah ha, tu pengawaran dua dan seterusnya pengawaran satu, lambang jata negara Malaysia. Besar tu bunga padi ha, tu ah uh, waktu uh, pangkat dia lah uh, rupa para, rupa pangkat dia ha, tu pegawai satu okey habis pa pa tahap tu je untuk daripada private sampai pegawai satu itu untuk anggota pegawai pula untuk tentera darat dan air force sama je nama pangkat dia at navy je nama pelik sikit nanti tu Azmi ceritalah uh, darat uh, tapi aku cerita darat jelah uh, darat dia punya first rank dalam pegawai adalah Lieutenant muda uh, Lieutenant muda ni kalau pasang dekat bahu tu dia satu paku je, satu je paku panggil Astana Muda lepas tu aa, dalam tempoh setahun confirm pakai lieutenant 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 dua paku lah aa, dia akan aa, dalam masa tahun dia akan pakai aa, dua paku dapatlah dia ayah naik pangkat dan dan juga naik apa naik gaji sekali kan dua paku so dia akan berterusan pakai dua paku sampai dia lulus exam captain ke major eh sorry lieutenant ke captain uh, bertulis amali barulah dia melayakkan diri dia memakai pangkat kapten Lepas tu untuk uh, daripada kapten dia akan ambil exam kapten ke meja juga pula. Uh, kapten ke meja, amali dan bertulis berserta dengan kursus-kursus yang perlu dihadiri dan juga ada perjawatan yang dia perlu isi barulah dia pakai meja. Meja ni kalau perasan atas bahu tu dia bentuk mahkota atas bahu. Mahkota ah, lah. Kalau tadi kapten tu tiga paku ah uh, itu so seragam yang mahkota uh, tu major uh, major lah satu paku lepas tu uh, dia akan lieutenant colonel lieutenant colonel ni major eh, mahkota dan juga satu paku lieutenant colonel selalunya colonel ah uh, mahkota dan dua paku dan uh, brigadier general uh, major general lieutenant general uh, general ah uh, so daripada brigadier general tu satu bintang major general dua bintang lieutenant general tiga bintang Uh, dan uh, general empat bintang iaitu sekarang PT uh, penggerima tentera darat dan juga pemimah kata tentera saja yang memakai empat bintang tu. Okey jelas okay. tak Man? Okey, kalau untuk TLM Okey Man. Bulam Ali Man soalan. Eh hey, Man lalu kau dekat lalu. sana ya. Ada, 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 ada. Hai, <coughs> Man, ulang balik <coughs> soalan ni. Hello. Okay, exact, exact. Okay. Hello Man. Uh, soalan yang sama. Soalan yang sama. Hierarki pangkat okay. dalam TLDM pula. Okay, baik. Saya mula dengan anggota dulu eh. Okay, dia sama macam tertentu darat tadi lah. Kita akan mula dia sebagai laskar, uh, laskar muda. Laskar muda ni kosong lah. Dia tak ada Uh, baju dia tak ada pangkat apa-apa. Kosong je baju dia. Kemudian habis rekrut, uh, dia akan pergi ke pelanduk untuk uh, temuduga uh, kepakaran. Kemudian dia akan pergi kursus LASKA kelas 2. Uh, dari situ dia akan uh, pakai pangkat lah. Dia panggil LASKA Laskar muda. LASKA muda ni benda dia dah habis dari rekrut tu. Dia kosong juga. Kemudian dia akan pakai uh, LASKA kelas 2. Laskar kelas 2 ni kalau tentera darat tu a uh, Laskar Corporal tak saya. Eh sorry, dia bawah daripada Laskar Corporal. Kalau tengok a uh, navy punya pangkat dia V juga tapi dia V dia kecil halus je. Ah uh, dia memang susah lah nak tengok. Kemudian dia akan pakai Laskar kelas 1. Di dalam Rabi khusus dia pakai Laskar kelas 1 atau kalau dah pangkat tu dia tu LK1. LK1 kemudian dia ada kepakaran dia. Ah uh, dia tak macam tentera darat, dia terus a uh, corporal nama kalau navy ni dia special sikit dia ada betulilah contohnya LK1 PAP laskar kelas 1 a uh, peperangan atas permukaan a uh, PAP tu dia punya kepakaran uh, LK1 PAP LK1 JTP JTP ni juru teknik plotter yang bahagian navigasi tu so laskar kelas 1 ni sama dengan lance corporal kemudian dia pergi kursus dia bagi uh, leading queue laskar kanan kelayakan laskar kanan untuk melayakkan dia pakai corporal. Habis kursus 6 bulan. Di pelanduk. Uh, di Lumut. Okay, di pelanduk. Dia akan pakai laskar kanan. Habis laskar kanan. Untuk beberapa tahun. Dia uh, naik ke kapal. Ataupun di base. Tengok kepada dia punya uh, cawangan lah. Kemudian dia akan pergi. Kursus peningkatan. Uh, dia panggil. Kursus peningkatan kerjaya. Untuk melayakkan dia pakai bintara muda. Kursus kelayakan bintara muda ni. Kalau tentera darat air force tu. Dia panggil sergeant lah. Bintara Muda ni, kalau Laskar, Laskar Kanan tadi, dia dua calit. Bintara Muda ni, tiga calit. Ha, dekat baju dia, dekat pangkat tu, dia tiga calit. Lepas tu ada lambang sawu bersilang dua. Ha, tiga calit ni, Bintara Muda. Kemudian dia ada, ha, habis daripada Bintara Muda, dalam setahun setengah, dia akan ha, pergi ke Tumun duga kenaikan pangkat ke Bintara Kanan. Ha, Bintara Kanan ni sama dengan ha, Staff Sergeant. Kalau untuk darat dengan Air Force. Air Force dia panggil Flight Sergeant. Kalau Army dia panggil Staff Sergeant. So Navy dia panggil Bintara Muda. Atau dalam bahasa Inggerisnya, dia panggil Chief Petty Officer. Bintara Muda tadi, Petty Officer. Uh, kalau kita translate kan Petty Officer ni, maksudnya dia ialah pegawai kecil. Tapi kita pakai ayat uh, perkataan Bintara Muda. Untuk Bintara Kanan, dia punya pangkat dia ada bunga padi kecil keliling. Betul ada tiga calik lah tengah tu. Dan juga sawah bersilang dia memang agak uh, padat sikit lah. Habis daripada tu, uh, dia akan pergi uh, temuduga lagi untuk kenaikan pangkat ke pegawai warren 2. Okay, untuk Navy, pegawai warren 2 dia, pangkat dia bukan di uh, bukan di bahu. Maksud saya bukan di lengan, sorry. Kalau dia pakai loreng tu, dia dah ada. Tapi untuk pegawai warren Navy, dia pangkat dia adalah di atas bahu. Okay, untuk pegawai warren 2, kita boleh tengok pangkat dia berbentuk W ada dia kembar dua, kecil je. Ah dia kalau daripada jauh kita tengok oh okey ni pegawai warren. Kalau dia pakai baju putih tu kena tengok betul-betul. Oh ni dia bentuk W2. Ha, itu pegawai warren, warren officer 2. Ha, kemudian selepas beberapa tahun dia akan dalam setahun setengah dia akan naik ke pangkat pegawai warren 1. Ha, pegawai warren 1 ni sama juga pangkat di bahu tapi dia punya W tu besar tebal. Ah ha, tu daripada jauh kita tengok oh okey. Dia punya pangkat tu Uh, dia di bawulah. Okey, itu untuk anggota lah. Untuk pegawai uh, macam sama juga macam tentera darat dia lah. Habis komision lepas komision dia ditalahkan dengan pangkat lieutenant muda. Kalau tengok bahu dia tu, dia panggil kalau navy dia panggil balak lah. Dia satu balak melengkung. Itu lieutenant muda. Selepas so, tahun setengah uh, dia dah habis kursus asas pegawai muda semua, dia akan pakai pangkat lieutenant madia dia panggil, kita panggil satu balak setengah lah. Satu balak besar dan ada melengkung dan satu, bal, satu balak kecil melintang. Dia satu, kita panggil satu balak setengah. Itu Lieutenant Madia, atau kita panggil Lieutenant Dia lah. So, masa Lieutenant Dia ni, kau akan duduk kat kapal. Kalau yang eksekutif lah, dia akan duduk kat kapal selama uh, 3 hingga 4 tahun. Untuk melayakkan, uh, masa 3-4 tahun ni duduk kapal, dia kena melayakkan diri dia, dianugerahkan dengan Sijil Awasan Anjungan Atau dalam bahasa Inggeris dia panggil Bridge Watchkeeping, BWK okay, BWK ni uh, Dia lah satu macam lesen lah untuk bawa kapal Kita panggil lesen bawa kapal lah Once you dah dapat BWK Dah lulus Cukup uh, Less than 4 years melayakkan untuk naik ke pangkat Lieutenant Lieutenant ni uh, Army dengan iPhone panggil Captain lah Kalau tadi Army untuk lieutenant ke captain dia ada exam. Tapi Navy dia tak ada exam. Tapi dia kena ambil uh, BWK. Itu untuk executive. Tapi untuk technical dan bekalan. Uh, dia ada kursus asas. Uh, kursus asas bekalan dan kursus asas kejuruteraan. Dia akan pergi kursus tu. Dia ada exam apa semua. dah temuduga dan melayakkan dia orang untuk pakai ke uh, lieutenant lah. Okay. Daripada start daripada pakai lieutenant. You boleh... Uh, daripada sini untuk pakai ke Lieutenant Commander dia ada peperiksaan kenaikan pangkat Lieutenant ke Lieutenant Commander. So setahun ada dua kali untuk eksekutif kita ada 10 paper, 10 subjek. You kena habiskan semua 10 uh, terpulang berapa lama nak ambil. Sekali exam boleh ambil 5 ke 10 ke kalau pandai ambil 10 sekali Tapi setahun dua kali je untuk exam kenaikan pangkat tu. Okay. Uh, ada lima uh, kot. Okay. Uh, bekalan. Okay, sama, sama, Wan sama, dah tak pakai Lieutenant Commander. Uh, kemudian naik pangkat ke Commander. Commander ni Lieutenant kenal lah. Uh, Commander, Captain. Okay, Captain ni equivalent to kenal. Uh, kemudian habis kapten uh, Captain, uh, Laksana pertama, Laksmana muda, Laksmana madia dan uh, last kali Laksmana lah empat bintang. Okay saja. Okey, sebelum ke soalan terakhir, saya ada satu soalan. Ni mungkin Haizat boleh jawab ataupun Sir boleh jawab. Kalau kita cakap pasal askar, kan? Kalau pasal askar mesti ada pasal apa dengan budaya Regging kan dalam camp. Boleh ceritakan sedikit Saya open kepada dua panelis. Dekat dulu lah. Hello, hello, hello. Dengar. Hello, man. Dengar. Hilang. Hello. Jawab je, Zai. Jawab okay. dulu. Uh, semalam, uh, aku dah, dah ada share dalam aku punya account. Uh, tweet aku lah. Uh, kena, mula sekali kita kena tahu dulu definisi bully dan raging tu apa, apa beza. Satu. Lepas tu uh, dah, uh, dah ada, ada ada artikel tu daripada petrol juga. Dengar dengar dengar. Ah uh, okay. Dengar. Ah, artikel dengar, tu dengar, daripada dengar. petrol. Ah dengar man okey. Artikel tu daripada petrol juga. Dia membezakan antara buli dan juga regi. Apa yang berlaku dalam tentera ni, jujurnya bagi aku, aku tak boleh letakkan dia sebagai buli atau regi. Regging tu sikit lah kalau ikut definisi definisi sebenar regging kan dia nak menguji menguji ketahanan tapi uh, lebih apa yang berlaku dalam latihan latihan ketenteraan ni lebih kepada menguji ketahanan bukannya regi. Uh, hierarki sebagai seorang senior dan junior tu memang kena ada. Memang kena ada honestly sebagai dalam dalam dalam, dalam tentera ni lah mana-mana kau pergi tentera mana pun dia tetap ada hierarki sebagai aku uh, senior kau junior memang ada. Tapi tak bermaksud apa yang diarahkan oleh seorang senior kepada junior dia ada seorang sesuatu yang dipanggil bully atau regi tak. Uh, jadi untuk menafikan apa yang berlaku dalam tentera ni, aku kan dia nak mempopularkan budaya buli atau tapi Tak, cuma aku nak menafikan bahawa apa yang berlaku dalam tentera tu buli atau ragging. Kecuali aa, macam kita pernah dengar berita tahun berapa-berapa berapa tahun lepas, tahun 2014 ketika ada arwah aa, pegawai kadet aa, daripada IPNM bernama Awal Hamzul Farhan tu, aa, yang itu bukannya bully, bukannya ragging tu dah kira membunuh ha. Ha, tu memang overdose lah ha, kan dia sesuatu tindakan yang sampai mengambilkan kematian ni kita dah takde dah tak lah sampai level tu mungkin lah ha, ha, aku nak letak je bully ke ragging kan ha, dan itu hanya bergantung kepada seseorang saja individu bukan pada organisasi apa yang diajar oleh organisasi tentera, tentera ni angkatan, angkatan tentera Malaysia ni bukannya budaya bully atau ragging sejak zaman British ke kau nak cakap ke dari zaman komunis tu tak ada budaya budi reggae Semua kami orang ini Mengajar lah Budaya mengajar Betul tak Zain? Kita sambung tak? Okay sambung uh, betul. Okay betul Dalam tentera ni uh, One of the unique ialah Kita ada uh, Seniority Ada orang senior Ada orang junior Okay dia ada satu Term Satu orang kata joke lah Bukan joke lah Dia ada rule rule. sebelum dengar Rule number one Senior always right Rule number two, if senior wrong, refer to rule number one. Ah, ha, itu dia punya basic. Ah, ha, tapi as a senior, kita pun kena bijak. Kita jangan jali uh, sebarangan nak bully orang, nak regu orang apa semua. Kita kena bijak lah. Sebab kadang-kadang junior ni at one time, dia akan cross you. Dia akan potong you. At rank or whatsoever lah. Pergi kursus dulu ke apa. Ah, ha, then masa tu, boy, you tahulah langit tinggi rendah. Tapi kita sebagai junior ni Kita kena tahu How to respect senior dan how to entertain our junior ha, Itu adalah budaya-budaya te dalam tentera Yang kita sentiasa Kita terapkan lah Kenapa perlunya kita hormat senior Dan menghormati junior lah ha, Itu mungkin saya rasa Di luar sana saya tak pastilah Tapi dalam tentera memang kita dah ajar Macam itulah Betul tak Zai? Thank Okay Memandangkan jam pun dah pukul 10 Okay uh, Sebagai kesimpulan Daripada Space talk malam ini Berkaitan dengan career talk Badan beruniform eh, Tentera Okay uh, Saranan daripada Haizat Dan juga Sir Azmil Agar Anak-anak muda sana Terutamanya uh, Apa yang baru lepas Habis SPM ni Untuk Menyertai tentera, tak kisahlah tentera darat ke, udara ke, laut ke. Okey, silakan. Uh, haizat dulu kot. Oh, Okey. Uh, macam mana bagi kata semangat lah, macam tu lah, Man? semangat, ha, saranan. Okey lah. Uh, keputusan untuk menjadi seorang tentera ni, uh, bukannya macam kau bangun tidur pun nak jadi. Tak. Dia sesuatu yang kau develop uh, years to years so. tau. Oh. Maksudnya memanglah aku masuk askar sebab mak suruh. Tapi sejak pada kecil lagi, kan, daripada kita zaman sekolah rendahan, ha, dah di, dibesarkan dengan cerita-cerita tentera kan, macam-macam dan aku pun dulu aa, mengakui masa kecil-kecil tu memang nak jadi askar tapi nak jadi fighter pilot. Ha, berangan tinggi kan, tapi tak dapat langsung lah. jadi pilot fighter. Tapi dengan dorongan tu jugalah kan, Akhirnya satu hari ni aku berjaya juga walaupun tak sampai level jadi fighter pilot Uh, cuma aku berjaya lah memakai uniform yang yang sama level mungkin tak uh, sama level dengan diorang orang uh, diorang Air Force aku darat kan beza dia cuma sama-sama uh, pegawai tentera dan dorongan minat tu yang membawa aku ke, ke tempat ni sekarang uh, selain pada tu uh, kena ada komitmen yang tinggi lah dalam kerjaya not as simple as macam contohnya sekarang dekat, uh, dekat sekolah menengah dah banyak PKBM yes benda tu memang sangat mendorong minat kau, memberi rangsangan. Ah, okay, aku masuk KPM ni dah pakai smart-smart, pakai baju. Baju tu KBM honestly, aku tengok pakai PKM darat tu memang lebih kurang lah dengan uniform sebenar. Loreng pun dia pakai loreng macam loreng askar. Bukannya loreng, uh, bukannya loreng sendiri doang tak KBM ni, uh, Persatuan Kedat Bersatu Malaysia ni. Dan benda-benda tu yang mendorong anak muda sekarang, tu, uh, yang ramailah yang ada sekarang, aku tanya short aku pun ramai yang masuk askar sebab dia orang dulu dalam PKBM. Uh, dah bila uh, dah, dah bercambah ke arah tu jadi ikut uh, ikutlah uh, uh, saluran yang sesuai antara rekrut untuk anggota ataupun uh, pergi ke skim pegawai UPNM ataupun graduan ah uh, teruskan minat jangan hentikan minat tu jangan kalau dah sampai level dah sampai tahap okey aku dah dah, dah duduk belah kaki dah berada dalam pusat latihan ni di UPNM ataupun di akademi Tertar darat. Uh, untuk tinggal nak jalan ni, nak, nak habiskan dia lagi 5 tahun di UPNM ataupun 9 bulan di Akademi Tentera Darat sebelum ditaulihkan oleh yang Seri Paduka Baginda di Putuan Agong sebagai seorang pegawai tentera. Uh, pegang semak dalam hati, aku nak jaskar, aku nak jaskar. Uh, jujurnya sekarang ni, aku, kalau aku tanya ramai orang pun, dia orang tak ramai pun yang minat, masuk sebab minat tau. Jujur lah, ni jujur. Dia orang masuk yang uh, sebab satu uh, kalau UPNM ni uh, sebab dah ada gaji dah tak payah bayar PTPTN sebab 100% free kerajaan bayar untuk kau punya pengajian jazah sarjana muda betul tapi adakah kau bila kau dah sampai level tu kau nak berhenti kau nak habis nak berhenti sengaja jalan kan teruskan ialah. jangan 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 kerana uh, sedikit kekerasan ataupun sedikit ketidaklaratan diri kau untuk menghabiskan setengah latihan tu kau terus give up terus menja men menjatuhkan uh, semangat kau untuk meneruskan langkah sebagai seorang pegawai tentera dan apabila menjadi seorang pegawai tentera pula ditolehkan oleh Seri Paduka Baginda Ibu Tuan Agong itu bukannya penamat dalam hidup kan itu baru mulanya kehidupan kau dan banyak lagi ruang lingkup dan juga benda-benda baru yang kau perlu belajar dan perlu ketahui dan juga perlu kuasai masa masa kau sebagai seorang pegawai kadet kau tak ada rasa uh, bawah kau ada anggota untuk kau bertanggungjawab tak ada paling kurang pun junior junior tu biasalah tak ada tak kuasa kau tak usah besar mana Aha, tapi bila kau dah jadi belakang seorang pegawai walaupun kau lieutenant muda kau dah bertanggungjawab pada paling kurang 30 orang pegawai eh 30 anggota di bawah kau Ah, so 30 orang anggota ni ada yang dah kahwin ada yang lagi tua daripada kau Aha. semua tu learn step by step Ah, uh, uh, take, take uh, one part of uh, one part of day one part of time supaya engkau lebih berpengalaman lah untuk sebagai seorang pegawai tentera dan jangan fikir yang bila tentera ni hanya semata-mata dengan kemegahan dan kesematan baju uniform tu saja kan bukan tak bukan tu je yang ada dalam tentera ni banyak lagi dunia lain kalci budaya lain yang kau akan fikir dua kali lah uh, kalau kau tahu sebelum pun saskar kau kena tanya eh kenapa aku saskar ah eh? ha, macam tulah ah uh, so fikir-fikirkanlah tu dulu sebelum nak join the real the real apa army life ni. Okay tuan sambung Okay uh, Syed pula saranan dan dorongan daripada tuan untuk anak muda yang terutamanya yang lepas habis STM apa diploma dan apa STPM ni sebagainya lah untuk menyertai tentera laut di Raja Malaysia. Mana tahu boleh jadi apa? Kapten ke apa ke kan? Okay, silakan. Okay, terima kasih uh, uh, Aiman. Okay, untuk kalau nak cerita untuk jadi tentera laut ni lah kan. Okay, tak kisahlah apa tentera pun. Darat ke, udara ke, uh, navy ke. Yang penting semangat tu kena kuat lah. Semangat kental tu. Uh, kalau dari sekolah, kita rasa okay. betul tu take up lah kalau nak masuk tentera ni. Okay, so first kita kena buat betul-betul preparation lah. Uh, maksudnya saya uh, nak masuk tentera ni. Jadi... Kita kena set dalam kepala otak je, okay. Dunia tentera ni, dia tidak sama dengan uh, dunia awam di luar lah. Dia memang penuh dengan kekerasan, tapi dalam masa sama, sebenarnya dia membentuk jati diri kita. Uh, so, kena ingat dalam tu. Dalam diri. So, one of the preparation tu, kita kena siapkan mental dan juga fizikal lah. Fizikal tu maksud saya, fitness tu kena bagus lah. Then, bila go to training pun, memang perkara-perkara ini -perkara dititik beratkan lah. So, bila dalam latihan tu, memang kadang-kadang penat kalau contohnya masuk UPNM dengan uh, belajar yang lagi dah satu pernah buat degree so lah kan kalau buat degree tu memang satu kelas dah satu hal lah lepas tu nak sambung lagi dengan uh, latihan ketenteraan uh, tambah lagi kalau you masuk Navy kemudian nanti nak pergi ke laut pula training oh tu semua orang fikir saya tak lulus renang jangan risau tak lulus renang apa tak pandai renang kita akan ajar sampai you boleh jadi perenang yang handal insyaAllah sekurang-kurangnya bolehlah untuk diri sendiri untuk untuk Navy lah ok so bila dah uh, dalam fasa latihan tu uh, teruskan perjuangan tekadkan diri uh, kenapa saya masuk tentera minat tu kena tanam dia macam Aizat cakap tadi dah uh, bias minat tu lama-lama akan naik dan tanah kena diri Okay. aku bekerja ni berkhidmat di dalam tentera ni ada satu tugas yang mulia demi agama bangsa negara dan keluarga, keluarga lah. So, seteruk mana pun, uh, kita ingat pekerjaan tentera ni adalah satu pekerjaan yang mulia lah. Memang um, kita pun tahu Nabi Muhammad SAW pun adalah seorang pemimpin tentera yang terhebat. Jadi adalah tak mustahil untuk kita juga boleh menjadi seorang yang hebat uh, dengan uh, tekad dan semangat uh, yang tinggi lah. So, insyaAllah Uh, jangan lupa agama semayang semua jangan lupa lah kan. Lepas tu kita training tu memang kadang-kadang ada bus uh, semayang sana sini. Tapi sekarang ni tentera kita uh, sangat mementingkan bab keagamaan. Uh, kadang ada orang fikir oh tentera tak semayang lah apa semua. Yang cakap tu dia tak masuk tentera pun. Dia tak tanya pun dengan tentera ni betul ke semayang. Jangan risau. Kita adalah sebuah negara Islam. Ada Kita ada kuah agama. Dalam tentera, dalam Navy pun kita ada ustaz, ada kagat yang daripada dekagat lah. Dan yang sangat mementingkan buat -buat keagamaan ni. Dan kebanyakan dia pegawai-pegawai tentera kita ni pun, juga anggota ke, uh, ramai juga yang sebenarnya ada yang basic-basic agama, yang belajar sekolah agama, masuk dalam tentera. Itu akan menguatkan lagi semangat, uh, jati diri kita semasa dalam tempoh perkhidmatan lah. So, untuk adik-adik di sana, uh, kuatkan uh, semangat, Uh, tanamkan betul kalau minat betul nak masuk tentera ni tanamkan dalam diri tu okey aku nak masuk tentera aku minat lama-lama uh, benda tu kita akan nampak uh, macam mana kita punya hala tuju lah okey itu saya man alright so saya boleh simpulkan kalau menjadi tentera ni dikatakan bolehlah dianggap uh, sebahagian daripada sunnah Nabi Muhammad SAW sebab bagi dan juga seorang tentera dan juga seorang general. Harap-harap yang jadi tentera ni dapatlah sedikit syafaat daripada sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam. Okey, dengan berakhirnya dorongan dan sok dan uh, apa support daripada kedua-dua panelis tadi, maka berakhirlah sesi talkspace space kita pada malam ini. Sebelum itu, bagi sekali lagi saya uh, ingin mewawarkan kepada semua follower, sesiapa yang tak follow lagi akaun rasmi The Patriots Asia, boleh Bolehlah tekan di button follow dan jangan lupa follow juga panelis iaitu saudara Haizat dan juga saudara uh, Skep, uh, Sir, apa, Sir okay, moderator pun follow juga. Alright. Uh, juga follow kami di laman sosial media yang lain seperti di Facebook dan juga di Instagram. Juga uh, kalau sesiapa yang terlepas daripada awal, boleh dengar di laman rasmi Spotify kami. Dan bagi sesiapa yang belum memiliki buku daripada Patriots Publication yang juga ada, ada buku yang mengenai ketenteraan seperti Malaya 1941, Malaysia Military Power, Titanic di hujung jari. Okey, boleh membuat pembelian di laman rasmi kami iaitu Patriots Publication Sedia Bahat dan juga uh, daripada web store rasmi kami. Alright. Sekian itu sahaja sekiranya ada apa-apa kekurangan -apa dari pihak kami. Saya minta maaf daripada hujung rambut ke hujung kaki. Saya hanya insya lemah. Segala yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu SWT. Manakala yang kurang itu datang daripada saya sendiri. Saya mengucapkan terima kasih kepada kedua-dua panelis kerana sudi meluangkan masa dan mengucapkan selamat malam kepada semua pendengar. Jaga SOP dan Jaga SOP, jaga diri. Sekian, Assalamualaikum.